Bandar Seri Begawan, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Alhamdulillah kita dipertemukan lagi pagi ini dan seperti biasa ada satu bahan visual akan kami bawakan ya. Dan kami juga mengharapkan audio penonton dalam keadaan sihat pada pagi ini dan semoga apa yang kita ini rancang semuanya berjalan dengan lancar. Baik, untuk seterusnya kita saksikan bahan yang telah pun kami sediakan untuk keluaran pagi ini. Bermacam jenis haiwan ternakan dipelihara oleh penternak tempatan di negara ini. Walaupun tidak banyak yang menternak secara besar-besaran, tetapi ramai juga yang mengambil berat akan keperluan menternak kerbau, lembu, kambing, ayam, itik dan sebagainya. Mengenai dengan kerbau, ramai yang berpendapat penjagaan kerbau lebih mudah jika dibandingkan dengan kambing. Kerana kerbau hanya dibiarkan berlepas di kawasan yang luas. Tinjauan saya dan kru Rampai Pagi ke Kampung Telamba menemui Awang Haji Sata bin Haji Abdul Rahman yang mempunyai sejumlah kerbau. Sayangnya saya tidak dapat mendekati kerbau-kerbau berkenaan. Difahamkan, kerbau-kerbau ini tidak suka didekati oleh orang-orang asing selain tuannya atau pekerja yang selalu mendampinginya. Auda, saya berada di kandang kerbau yang terletak di Kampung Telamba ya. Rasa-rasanya bukan senang sebenarnya untuk dapat melihat secara lebih dekat kerbau-kerbau yang ada dipelihara di sini. Semuanya lari. Ya, jadi kita akan ketahui lebih lanjut lagi mengenai cerita penjagaan kerbau ini bersama Tuan Haji Sata. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Ya Tuan, di sini kita ni saya ikut mendangani Tuan lah tadi menu rumputan ni. Jadi berapa ekor Tuan Haji ada terdapat kerbau di sini? 12 ekor. Jadi macam mana kan penjagaannya tu? Kenapa itu Pakcik? Sejak saya datang tadi semuanya lari. Memanglah ya bawa melihat orang. Kalau orang baru dilihatnya ya lari. Lari ya? Lari. Jadinya kalau macam pekerja Pakcik sendiri, memang kerbau-kerbau itu sudah biasa sudah melihat. Biasa melihat. Pakcik ada mendengar khabar jua kadang-kadang orang kalau memelihara kerbau ni, kalau tuannya sendiri mengenakan pakaian baru, kerbau tu memang lari. Lari. Memang lari tu, panarlah cerita tu tu. Jadi kalau Pakcik memang hari-hari turun ke kandang mengenakan baju lama lah, baju yang sama. Baju lama. Ya, jadi macam mana waktu-waktu ataupun jadual-jadual untuk kerbau Pakcik ni? Setiap pagi ia buat apa? Ia makan pukul berapa? Ya makan pagi nak ada. Ya mandi sana dari pagi sampai tengah hari. Berandam saja tu. Berandam terus rehat di pondok itu. Oh. Jadinya kalau dorang makan jam berapa tu kira-kira? Kami datang pukul 5. 5 petang. Ya naik makan. Jadinya bukannya makan pagi ni ya. Pagi ia berandam saja. Berandam sampai tengah hari, berehat, petang pukul 5 baru tak makan. Makan. Jadinya kalau penyediaan rumput-rumput ni memang biasanya Pakcik sediakan sebelum jam 5 lah. Sebelum jam 5. Jadi Anang cara bagi makan macam mana ni Pakcik? Disusun setumpuk-setumpuk. Tumpuk-tumpuk saya ikat macam tu, buang saya sini. Buang saja. Jadi macam mana kalau biasanya keperluan orang kan membeli kerbau ni waktu-waktu bila biasanya? Selalunya kadang-kadang tidak peduli musim korban. Sebelum korban pun kalau tanya mau berjual, ya datangkan balik. Jadinya Indah mengira waktu korban sajalah. Setiap masa kadang-kadang memang kena balilah. Kena perlukan. Jadinya Pakcik di sini hanya menjual saja. Untuk perkhidmatan menyembelih tidak ada. Tidak ada. Berat kerbau dewasa biasanya mencecah ke 300 hingga ke 550 kilogram. Bahkan boleh mencecah lebih daripada 600 kilogram ke atas. Tempoh buntingnya lebih kurang 310 hari dan lama menyusui anak sekitar 6 hingga 8 bulan.
Jadi kalau untuk mengelala sama ada kerbau tu betian, atau macam mana pakcik dapat mengelala tu? Ya, perutnya besar. Melihat dari macam itu saja. Oh. Jadinya semua kerbau ni laki bini dicampur sajalah. Campur. Betina. Kalau ya dia bergaban lupakan parutnya tu. Kecuali ya masih menyusu, ndak pulang ya betian. Memang indah dikawal lah. Ndak dikawal. Kadang-kadang ada orang macam kambing, memelihara kambing ni dijaga, diatur bila waktunya dikawinkan, bila waktunya dipisahkan, diasingkan. Jadi kalau kerbau macam itu saja, dicampur saja. Senang melihara kerbau. Senang pulang melihara kerbau. Jadi kalau macam beri makan, jaga pagarnya saja. Kambing susah. Kambing susah. Susah. Kalau kambing dari luar negeri pasti pakai kelambu lagi kan. Pasang asap lagi. Ya, jadi di sini ada 12 ekor kerbau. Pastinya memerlukan banyak stok rumput. Jadi macam mana kalau rumput setiap hari mengambil kah rumput itu? Setiap hari. Setiap hari mengambil. Kalau bertanam rumput ada juga Pakcik? Ada. Untuk stok makanan? Ada. Bawa bertanam rumput je di sekitar kawasan kandangan ini. Kalau kita baca dari beberapa artikel di media sosial, dalam istilah zoologi, kerbau diberi nama Bubalus bubalis. Ternakan kerbau begitu bermakna kepada kehidupan masyarakat Melayu. Banyak bakti yang disumbangkannya termasuk dalam kerja-kerja pertanian seperti membantu proses penyediaan ladang tanaman dan mengangkut hasil-hasil pertanian. Kerbau juga boleh menghasilkan sumber protein seperti susu dan daging. Permintaan kerbau di negara ini juga masih tinggi seperti waktu ibadah korban dan majlis perkahwinan sebagai hantaran dan permintaan dari keluarga pengantin perempuan dari beberapa puak etnik tertentu. Ya, jadi mungkin ada perancangan Pak Cik juga macam mana waktu ke depan nanti ada rasanya kan orang membesarkan lagi bisnes. Nada. Indah. Jadi macam ini sajalah. Ini sebagai hobi je lah. Selagi untuk exercise. Untuk exercise. Sebagai untuk mengisi masa lapang lah. Memelihara kerbau ni. Berapa lama sudah ni Pak Cik? Dari tahun 95. 1995. Tidak banyak sudah terjual lah tak? Banyak. Alhamdulillah. Inilah ada sedikit perkongsian mengenai dengan pemeliharaan kerbau ya. Kalau kita dengarkan tadi kata Tuan Haji Sata, pagi kerbaunya hanya berandam ya. Berandam, berehat sehingga tengah hari dan makannya pukul 5 petang ya. Jadi saya percaya kalau golongan muda termasuk saya sendirilah kurang mahir, kurang memahami. Ini baru tak mengetahui macam mana kerbau ini dipelihara ya. Jadi mudah-mudahan juga pastinya menjadi harapan Pak Cik jua kalau ada orang ingin mempelajari, terutama golongan muda lah, untuk mempelajari melawat kemari boleh ni Pak Cik? Boleh. Boleh ha? Boleh. Alhamdulillah ada. Tuan Haji Sata juga mengalulukan mungkin nanti mungkin ianya menjadi satu usaha kita lidah ya, apabila bersara nanti khususnya mungkin ianya menjadi satu bidang keusahawanan kita ni dengan menternak memelihara kerbau ya. Jadi inilah ada perkongsian yang dapat kami bawakan mengenai penjagaan kerbau. Macam-macam banyak lagi perkara sebetulnya yang harus kita pelajari khususnya dalam penjagaan ataupun menternak kerbau ini ya. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.